Hai, Assalamualaikum kids. Sebelum kita akan mulakan kelas kita pada pagi ini, kita akan mulakan dengan bacaan surah Al-Falaq. Macam mana ya kita nak baca surah ini? Jom ikut Cik Bella baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq misyarri ma qalaq wa min syarri ghasikin iza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin iza hasad. Maksudnya adalah, aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh daripada kejahatan makhluknya dan daripada kejahatan malam apabila telah gelap gelita, dan daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang menghembus kepada buhul-buhul, dan daripada kejahatan orang yang dengki apabila ia dengki. Oh, macam tu rupanya. Okey, Mami and Kids akan terus membaca bersama-sama surah Al-Falaq ini. Dan Mami akan perhatikan Kids serta membacakan maksud surah Al-Falaq kepada Kids. Okey, that's all from Teacher Bella. Bye!